Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Parti Pasok Memagun Kadazan Dusun Murud Bersatu APKO menyifatkan perlantikan bekas Presiden APKO Tang Sri Benedompok sebagai Duta Besar tetap pertama ke Vatikan bukti kerajaan serius dalam usaha memperjuangkan kesederhanaan dalam keagamaan. Pemangku Presiden APKO, Datu Wilfred Madius Tangau berkata dengan adanya jalinan hubungan secara formal dengan Vatican, isu-isu kesederhanaan dan menghormati sesama agama lain dapat ditingkatkan. Nah, Mudah-mudahan rakyat Malaysia sendiri pun dapat melihat ini sesuatu yang positif, sesuatu yang um, uh, menunjukkan satu bukti uh, kerajaan yang betul-betul serius dalam mempertingkatkan, memperjuangkan soal kesederhanaan dan menyamai semangat hormat menghormati di antara agama khususnya. Beliau ditemui media sempena majlis APKO Putatan bersama di Dewan Raya Kampung Duvanson Putatan. Sementara itu, Tan Sri Bernard melahirkan penghargaan kepada Perdana Menteri Datuk Sri Najib terhadap perlantikan dan kepercayaan yang diberikan memegang jawatan tersebut. Hubungan diplomasi yang terjalin sejak 2011 di antara Malaysia dan Rom akan lebih erat dan pelbagai isu akan dibincangkan khususnya berkaitan social order. Dalam majlis tersebut, Ahli Parlimen Putatan Datuk Dr. Markus Mojigo turut berkesempatan menyampaikan bantuan awal persekolahan sumbangan Afin Holding Berhad kepada 150 pelajar sekolah rendah yang kurang berkemampuan di sekitar putatan. Semangat ukwa dan perpaduan perlu sentiasa dijiwai dan disemarakan oleh setiap lapisan masyarakat kerana ia penting dalam mewujudkan suasana aman dan harmoni. Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Datuk Syed Abbas Syed Ali berkata, berasaskan kerangka misi ukuah dan perpaduan itu juga, umat Islam perlu menjadikan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai panduan mencorak hidup yang lebih bermakna. Beliau juga mahu umat Islam menjadikan sambutan maulidur rasul yang diadakan setiap tahun untuk mempertingkatkan lagi keimanan dan kecintaan terhadap Rasulullah selain kembali semula kepada landasan yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Selaras dengan hasrat mencapai negara maju menjelang tahun 2020. Beliau juga mengajak umat Islam di negeri ini, khususnya para pemimpin masyarakat, agar membina kembali nilai-nilai peradaban. Datuk Said Abbas yang juga wakil rakyat Balum berucap demikian ketika merasmikan Majlis Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Kampung Ranggu di Tawau. Sempena Sambutan Maulidur Rasul ini, beliau turut merasmikan Masjid Ummu Bariah Kampung Ranggu. Berbagai program turut diadakan antaranya ceramah agama, persembahan nasyid selain perarakan sejauh 2 km. Expo Pusat Tegangan Dalam Talian yang diadakan di Sin On Tawau merupakan inisiatif terbaik untuk membawa usahawan Bui Putra terus maju ke hadapan dalam dunia perniagaan. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datu Hamisah Samad berkata, sehingga kini Persatuan Usahawan Melayu Bergerak Sabah telah mengadakan ekspo seumpamanya sebanyak 12 kali sebagai salah satu usaha membantu golongan Bumi Putera maju dalam bidang perniagaan. Beliau berharap persatuan berkenaan terus menghancurkan ekspo itu pada masa akan datang. Sementara itu, para peniaga diminta berusaha memajukan perniagaan mereka agar mampu menarik kunjungan para pelanggan. Datu Hamisah berkata, Kata demikian ketika ditemui pemberita RTM selepas merasmikan ekspo pusat dagangan dalam talian di Tawau. Parti Pasok Pemegun Kadazan Dusun Murid Bersatu APKO bahagian Kinabatangan akan melaksanakan pelbagai program bagi memperkasakan lagi kepimpinan di bahagian itu. Ini termasuklah program pemerkasaan dalam aspek kepimpinan, ilmu, kemahiran dan pemerkasaan ekonomi. Ketua bahagiannya Datuk Masyum Bana berkata pemerkasaan itu penting demi memastikan pemimpin di peringkat sayapati terdiri kemulakan pemuda dan wanita mempunyai daya kepimpinan berilmu serta mampu menjana ekonomi khususnya kepada masyarakat setempat. Jadi sebagai ketua bahagian tugas saya ialah memperkasakan bahagian ini supaya di masa akan datang siapa juga nanti yang diangkat oleh pimpinan parti dan pimpinan barisan nasional untuk memimpin bahagian ini ataupun di komuniti sendiri, mereka tidak lagi rasa kecil hati ataupun merasakan rendah diri. Kerana dalam program pemerkasaan ini kita sudah buat dan se dengan sebaiknya. Datu Masiung yang juga wakil rakyat Kuamut menyatakan demikian sempena sambutan Hari Keluarga Apko Kinabatangan di Sandakan. Dalam majlis itu, beliau turut menerima sembilan buah buku suara Kuamut daripada sembilan pengurusi zon Apko dari bahagian itu. Buku tersebut merupakan cetusan idea kepimpinan Apko Kinabatangan yang menghimpunkan idea pemimpin masa kini sebagai panduan kesinambungan kepimpinan Kuamut pada masa akan datang hadir sama dalam majlis ini timbalan Ketua Bahagian APKO Kinabatangan Sun Sing Pitalai, Ketua Pemuda APKO Kinabatangan Ismail Haji Ayub, Ketua Wanita APKO Kinabatangan Farida Saidin dan Ketua Kemulakan APKO Kinabatangan Willy Fraus Darinsok. Lebih 150 pimpinan tertinggi APKO Kinabatangan hadir memeriahkan Hari Keluarga Berkenaan. Budaya dan pakaian tradisi masyarakat suku kaum sungai perlu dimatabatkan ke peringkat tinggi. Usaha itu penting demi memastikan budaya tradisi suku kaum sungai tidak hilang di tanah zaman dan dikenali di negara ini dan peringkat global. Perkara itu ditegaskan pengurusi Persatuan Bangsa Sungai Sabah Sabas, Datu Haji Wahid Haji Nur Sa. Beliau juga mahu golongan intelek masyarakat sungai yang berpendidikan agar tampil ke hadapan sama-sama terus membangunkan suku kaum berkenaan yang kini setaraf dengan kaum lain yang terdapat di negara ini. Datu Wahid berucap merasmikan majlis makan malam sehati sebangsa Persatuan Bangsa Sungai Sabah Sabas baru di Sandakan. Dalam majlis ini, beliau turut melancarkan pakaian suku kaum sungai dan tarian tradisi Kito Sabas selain menyampaikan watikah perlantikan kepada ahli jawatan kuasa Sabas yang baharu. Sementara itu, berucap dalam majlis sama Timbalan Presiden Satu Sabas, Datuk Johari Haji Canan berkata, pihaknya kini dalam usaha melaksanakan kajian terhadap suku-suku kaum sungai yang terdapat di seluruh negara. Laporan kajian yang diketuai oleh Timbalan Presiden Dua Sabas, Aspa Abdullah Sani itu dijangka diketahui dalam tempoh enam bulan akan datang. Selain itu katanya pihaknya juga kini dalam cadangan membuka kelas di sandakan yang dihususkan kepada anak-anak suku kaum sungai. Kelas itu akan mendidik dalam aspek pertuturan harian menggunakan bahasa sungai demi mengembalikan budaya bertutur dalam bahasa suku berkenaan. Pekan Inanam antara pekan terawal yang menyemarakkan suasana sambutan Tahun Baru Cina dengan memanjurkan majlis membuka mata singa sebagai tanda bermulanya persembahan tarian singa. Upacara membuka mata singa ini diadakan berhampiran Tugu Peringatan Pekan Inanam dengan disaksikan lebih 300 masyarakat berbagai kaum dan agama bagi mengaluh-alukan kedatangan Tahun Baharu Cina dalam semangat perpaduan kukuh. Menurut Kapitan Cina Inanam yang juga jawatan kuasa kemasyarakatan dalam bandar JKDB Pekan Inanam, Datu Andrew Lim, program ini bukan sahaja melambangkan sambutan sesuatu kaum tetapi juga lambang perpaduan rakyat yang menjadi teras pembangunan Pekan Inanam. Kami JKDB di Inanam sekali lagi mengajarkan uh, Majlis Buka Mata Singa pada tahun ini seperti juga tahun-tahun yang lepas. Masih ambil kesempatan di sini untuk mengucapkan uh, selamat tahun baru Kunghi Facoy kepada seluruh rakyat di N13 Inanam dan juga seluruh Sabah. Datu Andrew ditemui media selepas majlis berkenaan. Sebanyak 13 kepala singa baru terdiri pelbagai warna dibuka mata oleh wakil-wakil yang dipilih. Pasukan dari negara Filipina muncul juara kategori berkumpulan pertandingan Double Dat Open Challenge Bila Datu Stephen John Baptist keempat 2016. Pasukan itu menewaskan pasukan Kuala Lumpur dengan kedudukan 5-4 dalam perlawanan akhir yang berlangsung di Dewan Seri Sulaman Tuaran. Pemenang membawa pulang hadiah wang tunai RM5,000, piala dan sijil penyertaan manakala tempat kedua membawa pulang hadiah wang tunai RM2,500. Hadiah kepada pemenang disampaikan setiap usaha politik kepada Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Abdul Kasim Razali. Dua lagi acara dipertandingkan iaitu kategori perseorangan lelaki dan wanita. Menurut penaja utama, Datuk Stephen John Baptiste acara bersempena hari jadinya ini akan diteruskan pada tahun akan datang. Katanya pertandingan ini dapat mempromosikan Sabah, khususnya daerah tuaran kepada pelancong luar dan dalam negeri. Saya juga nampak penyertaan daripada tahun ke tahun akan bertambah. Tahun ini 83, tahun lepas 78, jadi tahun ini bertambah 83. Jadi saya nampak penyertaan itu datang daripada boleh dikatakan internasional juga. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM dalam pertandingan akhir Double Dutch Open Challenge Piala bagi kategori berkumpulan di Dewan Sulaman Tuaran. Sebanyak 85 kumpulan menyertai pertandingan ini. Para peserta adalah dari Sabah, Sarawak, Labuan dan Kuala Lumpur dan peserta luar negara dari Brunei dan Filipina. Paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Nur Afni di Angkasa Puri.